Benda tu Hafiq apa? Fitri. Dia tu gaduh-gaduh tu. Jangan tu ayah. Sup tu lah. Tak apa-apa pun dalam sup tu. Panjap ya. Remember. Iyalah tu rasanya tak kecil silap dah. Laki mal saiz aku. Hari tu hantar dia balik KL kan. Kak Lu kata try balik kasih. Bagi dia tengok. Nak ikut kan?